Menunjukkan rangka tindakan atau blueprint bagi menetapkan hala tuju berkaitan isu golongan berkenaan. Pada masa yang sama, jelas Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, satu jawatan kuasa mengenai isu gelandangan juga akan diwujudkan. Jelas beliau, kerajaan mengambil pendekatan usaha sama dengan pelbagai pihak bagi menangani isu gelandangan dalam membantu golongan untuk menjalani kehidupan yang lebih sejahtera. Antara program dia ada seperti Pusat Transit Gelandangan Kuala Lumpur, Rumah Bimbingan Gelandangan dan Pusat Transformasi Anjung Kelana. Selain itu, mesyuarat turut bersetuju dengan cadangan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat untuk meningkatkan pendaftaran pusat jagaan sedia ada, menggandakan tindakan penguatkuasaan ke atas pusat jagaan dan menyemak semula Akta Pusat Jagaan 1993, Akta 506 serta Peraturan-Peraturan Pusat Jagaan 1994. Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan Warga Emas Swasta 2018, Akta 802, akan dikuatkuasakan sebagai persediaan kepada unjuran Malaysia mencapai status negara tua menjelang 2030 serta menyokong perkembangan industri penjagaan kesihatan warga emas di pusat jagaan swasta. Jawatan Kuasa Kabinet bagi Kesejahteraan Golongan Rentan merupakan platform khas untuk meneliti secara menyeluruh isu berkaitan pusat jagaan golongan rentan di negara ini, termasuk pusat jagaan kanak-kanak, orang kurang upaya, warga emas serta pusat tahfiz. Berhubung pusat tahfiz, Perdana Menteri mahu kerjasama antara kerajaan persekutuan dan negeri dapat meneliti status tanah bagi memudahkan pusat berkenaan mendapat kelulusan untuk beroperasi. Beliau mengambil contoh isu penukaran status tanah pertanian kepada tanah komersial bagi membolehkan pusat tahfiz beroperasi dengan sah. Justru kerjasama bersepadu amat diperlukan bagi menjayakan agenda keluarga Malaysia dalam memastikan kesejahteraan masyarakat terutamanya golongan rentan. Kerajaan menerusi Dasar Pendidikan Tahfiz Negara DPTN akan memperkasa pendidikan dan penyeragaman pengurusan tahfiz di seluruh negara. Ia melalui 5 teras utama iaitu undang-undang, model tahfiz kurikulum yang menepati pendidikan arus perdana, tadbir urus yang berintegriti dan penyelarasan pengiktirafan tahfiz. Kumpulan Wang Persaraan Diperbadankan KWAP berupaya mengembangkan saiz dana kasar sebanyak RM200 bilion menjelang 2025 menerusi inisiatif Trust 5. Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, inisiatif tersebut dapat meningkatkan produktiviti dan kecekapan KWAP dalam membentuk ekosistem persaraan yang lebih dinamik. Program 3 tahun tersebut berasaskan 5 tunggak utama iaitu struktur, tadbir urus, modal insan, proses dan digital. Melalui Trust 5, Kementerian Kewangan yakin dan kuat akan dapat mencapai sasarannya untuk mengembangkan saiz dana secara mapan dengan jumlah dana kasar sebanyak RM200 bilion dan meningkatkan jumlah aset harta daripada 17 kepada lebih 30 serta lebih 35 subsidi. Target ini ataupun sasaran ini menjelang 2025, insyaAllah. Tambahnya, KWAP telah berkembang maju dan berjaya meluaskan portfolio pelaburannya sebanyak 3 kali ganda dari dana bernilai RM41.9 bilion pada 2007 kepada sekitar RM159 bilion setakat ini. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran Pelan Transformasi KWAP Teras 5 di Ibu Negara. Sementara itu, KWAP menyasarkan untuk mencapai pulangan pelaburan sebanyak 7% menjelang 2025 berbanding 6% ketika ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Nik Amlizan Mohamad berkata, bagi merealisasikan hasrat itu, pihaknya akan memberi tumpuan kepada pelaburan infrastruktur, hartanah dan ekuiti swasta pada masa hadapan. Sasaran itu mampu dicapai susulan pelancaran inisiatif KWAP Teras 5. What we see is that return from the public markets
have not been on the high trajectory from growth perspective compared to the private market. We are seeing a double-digit growth, return in the private market space. Melangkah ke hadapan, KWAP akan turut menyediakan perkhidmatan lebih lancar bagi golongan pesara dengan memanfaatkan sepenuhnya aplikasi MyPesara. Setakat ini, aplikasi berkenaan telah meraih 200,000 muat turun. Sebarang bentuk aktiviti yang boleh menjejaskan Tasik Cini Pahang termasuk kelulusan baharu untuk pengambilan pasir, mineral atau sebagainya telah dihentikan. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Dato' Sri Taqiyuddin Hassan berkata arahan tegas itu dikeluarkan untuk memastikan Tasik Cini dapat dipelihara dan dipulihara semula untuk mengekalkannya sebagai sebahagian rangkaian Rizab Biosfera Dunia WNBR. Strict instruction daripada kerajaan supaya tidak ada lagi kelulusan-kelulusan baru untuk mineral dan apa ni galian-galian yang ada di sekitar Tasik Cini itu. Jadi kita pelihara lah Tasik Cini ini. Jadi yang detailnya saya akan jawab besok lah dalam parlimen esok. Beliau ditemui selepas menyempurnakan Majlis Perasmian Kejohanan Olahraga Tahunan Sekolah Kebangsaan Islah Kota Baru. UNESCO bagaimanapun memberi tempoh kepada Malaysia sehingga 30 September. Memberi tempoh sehingga untuk memaklumkan badan dunia itu mengenai perancangan merawat dan memulihkan Tasik Cini serta tanah lembap di sekelilingnya supaya kembali sehat. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan dalam proses menyemak semula Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2007, kurungan Akta 672. Semakan itu bagi mengukuhkan elemen ekonomi kitaran dan menangani isu pembaziran makanan. Menterinya Datuk Seri Rizal Marikan Naina Marikan berkata sehingga kini akta tersebut terhad kepada industri dan sektor pembuatan makanan tertentu di 7 buah negeri sahaja. Justru semakan semula dijangka dapat memantapkan lagi pengurusan sisa makanan supaya lebih sistematik dan dilaksanakan secara menyeluruh. Sebagai permulaan, kementerian dengan kerjasama Kementerian Alam Sekitar Jepun sedang membangun garis panduan pengurusan sisa makanan. Dengan kerjasama ini, kementerian akan dapat mengambil the best practices dalam memastikan pewujudnya perundangan khusus dan menyokong pengurusan sisa makanan yang lestari. Semua inisiatif yang dilaksanakan seiring sasaran matlamat pembangunan mampan Pertubuhan Bangsa Bersatu untuk mengurangkan separuh sisa makanan global per kapita menjelang tahun 2030. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Ahli Parlimen Kemaman, Cik Alias Hamid. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM membuat laporan kepada Kementerian Dalam Negeri dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC supaya menyekat dan mengambil tindakan terhadap kumpulan ajaran sesat Hadi Minallah. Justru Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Idris Ahmad menasihati orang ramai supaya tidak terpengaruh dengan kumpulan tersebut yang aktif menyebarkan dakyah melalui siaran langsung di akaun YouTube bernama Persatuan Nur Mutiara Mutmainah. Ketika kita mengaji tempat-tempat yang disuruh masjid yang memang jelas gitu. Dia bila dia mengajar di tempat yang bukan tempat yang ada otoriti benda tu, kena cek tengok. Kan? Dia mengajar di rumah dia, mengajar dalam hutan, mengajar dalam gua atau sebagainya. Itu benda yang pelik. Kan? Nasihat saya, benda-benda seperti itu letak sepatutnya berlaku kepada masyarakat Malaysia yang saya rasa advance, masyarakat yang cerdik, masyarakat yang pandai, yang alert di segi apa medsos sebagainya, yang boleh tengok mana betul, mana salah. Itu sepatutnya berlaku gitu. Nasihat saya ialah supaya apa perkara sekalipun, mesti kita nak mengaji semuanya berguru. Beliau turut mengingatkan orang ramai untuk segera melaporkan kepada pihak berkuasa apabila melihat perkara yang menyimpang daripada ajaran Islam di media sosial. Dato' Idris memaklumkan demikian di Putrajaya.
Rukun Negara bertujuan membentuk perpaduan yang kukuh. Satu daripada bahagian Rukun Negara menggariskan objektif masyarakat Malaysia yang mahu dibentuk. Mencapai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakat. Memelihara satu cara hidup demokratik. Mencipta satu masyarakat yang adil di mana kemakmuran negara dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Membentuk satu sikap yang liberal terhadap tradisi kebudayaan yang kaya dan berbagai-bagai corak. Dan membina sebuah masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Sebanyak 9 pengauditan prestasi bernilai lebih RM10.7 bilion dilaksana membabitkan program, aktiviti dan projek di 8 kementerian. Jelas Ketua Audit Negara, Datuk Seri Nik Azman Nik Abdul Majid. 4 pengauditan bernilai RM5.36 bilion melibatkan kategori program dan 5 lagi pengauditan bernilai RM5.38 bilion bagi kategori projek. Daripada 9 pengauditan tersebut, satu program telah mencapai objektif ditetapkan, 4 projek tidak dapat diukur dan 4 lagi projek gagal mencapai objektif yang ditetapkan. Selain itu, 2 kes melibatkan pembayaran tidak teratur bernilai RM5.63 juta dan 1 kes pembaziran bernilai RM18,315 turut dikesan. Kita juga pembayaran tidak teratur melibatkan projek pusat kawalan trafik udara baru dan sistem berkaitan dengan Kuala Lumpur Flight Information Region banyak 4.88 juta dan juga pengurusan program pembasmian kemiskinan bandar sebanyak RM75,000 dan juga berlaku juga kehilangan dan kerugian wang awam sebanyak 2.8 juta melibatkan juga projek pusat kawalan trafik udara dan sistem-sistem berkaitan dengan Kuala Lumpur Flight Information Region. Tambahnya, sebanyak 33 syor telah dikemukakan kepada kementerian, jabatan dan agensi terlibat. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas membentangkan laporan Ketua Audit Negara tahun 2021 Siri 1 di Parlimen. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP akan menyediakan satu skim khas untuk golongan usahawan dalam talian meningkatkan kapasiti perniagaan mereka. Menterinya Tan Sri Noor Omar berkata pihaknya akan mencadangkan perkara itu dalam belanjawan akan datang. Kita harap dalam bajet yang akan datang ini, kita cuba nak mencadangkan juga kepada kerajaan supaya wujudkan satu skim khas. Skim khas macam SPIM lah. SPIM kita untuk skim pinjaman kecil dan sedang, pinjaman informal dan mikro. Ada skim SPIM. Now, kita harap ada satu skim khas untuk usahawan online. Penyediaan skim tersebut turut membantu terutamanya generasi muda yang cenderung kepada perniagaan secara dalam talian. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian penutup program pemantapan penjaja dan peniaga kecil tahun 2022. Jelasnya, skim itu nanti akan mengutamakan peserta program ini selain akan dibuka kepada usahawan dalam talian lain yang berminat. Berdasarkan data Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM, dalam tempoh antara 1 Mac hingga 31 Oktober 2020, sebanyak 373,213 entiti mendaftarkan perniagaan di bawah SSM bagi kategori perniagaan dalam talian.
Nilai ekspor sarung tangan getah Malaysia diunjur mencecah 23.4 bilion ringgit tahun ini berbanding 17 bilion ringgit pada 2019. Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin berkata jangkaan tersebut susulan peningkatan budaya kebersihan dalam kalangan masyarakat dunia. Malah berdasarkan Persatuan Pengeluar Sarung Tangan Getah Malaysia, MARKMA, penggunaan sarung tangan getah pada tahun ini akan meningkat sebanyak 10 hingga 12% secara bertahap meskipun selepas pandemik. Saya sangat positif, I'm more optimistic kerana apa ni, culture, budaya, hygiene tu dah terserap dalam manusia seluruh dunia. Jadi keperluan untuk menggunakan rubber glove sebagai satu lifestyle, cara hidup, menunjukkan bahawa kita ni adalah orang yang pembersih. Jadi ini juga akan meningkatkan juga demand pasaran untuk rubber glove. Dan ketiganya juga mereka telah juga mengenal pasti negara-negara yang harus kita tembus untuk memastikan bahawa rubber glove kita masih lagi mendapat permintaan yang tinggi. Datuk Zuraida berkata demikian pada sidang media selepas menyaksikan memorandum persefahaman MOU persidangan dan pameran sarung tangan getah antarabangsa ke-10 yang akan berlangsung selama 3 hari di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur pada 6 September. Baik, seperti biasa setiap Rabu, kita ikuti harga runcit petrol dan diesel mingguan berkuat kuasa tengah malam ini hingga 10 Ogos. Bersua kembali, dua kes kegiatan penyelewengan diesel bersubsidi ditumpaskan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP di Pahang dan Kedah. Modus operandi kedua-dua kes melibatkan pengubahsuaian tangki lori. Di Indra Mahkota Kuantan, dua lelaki iaitu pemandu dan kelindan lori muatan 7 tan ditahan ketika sedang mengisi diesel ke dalam tangki minyak lori. Pengarah KPDNHEP Pahang, Dato' Mak Ujin berkata tangkapan itu membawa kepada penemuan 8 buah tangki petak yang telah diubah suai di bahagian belakang lori tersebut. Dianggarkan setiap tangki petak itu berkapasiti 1,000 liter. Kesemua nilai sitaan dianggarkan berjumlah RM59,000. Modus operandinya mengisi diesel di lebih 5 buah stesen minyak bagi memenuhkan kesemua tangki yang bertujuan mengaburi pihak berkuasa. Manakala di Kedah, bahagian penguatkuasa KPDNHEP menahan sebuah lori yang menyeleweng minyak diesel di Kota Kuala Muda dan kawasan sekitar. Menurut kenyataan unit media KPDNHEP, lori tersebut didapati diubah suai dengan 6 tangki tambahan diletakkan di bahagian belakang lori. Pemeriksaan lanjut terdapat 4,500 liter minyak diesel di dalamnya. Susulan itu, dua individu iaitu pemandu lori dan pemilik stesen minyak ditahan. Lori terbabit, minyak diesel dan 6 tong plastik putih dirampas. Nilai rampasan dianggarkan RM62,675 dan kedua-dua kes disiasat menurut Akta Kawalan Bekalan 1961.
sifat dan modus operandi jenayah pemerdagangan manusia licik dan berubah-ubah. Dan ke arah keberkesanan menanganinya, masyarakat dan pihak berkuasa perlu bekerjasama. Ya, mereka boleh menjadi mata dan telinga bagi mengenal pasti masalah dan isu berkaitan jenayah tersebut. Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Hamzah Zainuddin berkata, ia termasuk perkongsian maklumat daripada pertubuhan bukan kerajaan NGO, pertubuhan masyarakat sivil CSO, rakyat serta media. Saya juga menjemput kementerian-kementerian lain, Kementerian Sumber Manusia, Kementerian MITI, Peladangan. Ini adalah kementerian-kementerian yang banyak membabitkan diri atau kementerian tersebut dengan pekerja-pekerja luar, pekerja-pekerja asing. Maka kita nak memastikan segala tanggungjawab itu bukan hanya terhadap majikan tetapi juga pekerja dan seluruh rakyat yang ada seharusnya mempunyai sikap terbuka untuk mengenal pasti masalah atau isu human trafficking dalam negara kita. Beliau memaklumkan media selepas merasmikan persidangan penerbangan menentang pemerdagangan manusia dan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara Malaysia Airlines dan Persatuan Hentikan Pemerdagangan Manusia di Kelana Jaya. Keluarga Malaysia teguh bersama tema sambutan Hari Kebangsaan yang amat bertepatan dalam usaha negara menangani impak inflasi pada masa kini. Tidak meletakkan tanggungjawab itu kepada kerajaan semata-mata. Seruan jihad inflasi wajar disahut masyarakat dengan yakin dan iltizam yang tinggi. Ya, kita saksikan laporan Azizi Harun. Tidak dinafikan pemberian subsidi kepada rakyat telah dapat mengelak negara terus berdepan impak inflasi yang lebih teruk berbanding negara lain selain menstabilkan harga barangan. Saya kira paling rendah di Asia Tenggara dan juga mungkin seluruh dunia. Inflasi kita kekal pada 2.8% dan jika subsidi tidak diberikan, inflasi mungkin meningkat kepada 8 hingga 11%. Saya bandingkan dengan negara lain, negara jiran kita, Thailand, 7.7% inflasi. Singapura, 5.6%. Maknanya kerajaan berbelanja lebih daripada 77 bilion bagi memastikan rakyat tidak terkesan teruk akibat daripada kenaikan harga barang yang berlaku di seluruh dunia. Persoalannya, apa pula yang keluarga Malaysia boleh lakukan dalam berdepan situasi seumpama ini? Sebagai contoh, menyertai program seperti pertanian bandar dengan kaedah yang betul antara yang boleh difikirkan. Ini cuma kita makan apa yang kita tanam. Memang rasa memang jimatlah. Untuk sayur orang ni memang dah lagi pun organik. Menanam ni dia kena rajin je sebenarnya. Anak ataupun dog tu je. Maksudnya peluang tu sentiasa ada, cuma atas diri kita sendiri. Strategi kerajaan menangani inflasi semasa tidak akan membuahkan hasil sekiranya keluarga Malaysia masih terperangkap dalam keselesaan dahulu dan gagal bersatu mendepaninya secara kolektif. Boleh mengurangkan benda-benda yang tak berfaedah. Contohnya, daripada segi kalau kita kerap keluar, kita akan fikir daripada banyak segi, duit, minyak, transport dan sebagainya. Lah. Kalau kita dalam keadaan macam ni, kita seharusnya tak bolehlah belanja lebih macam kita nak beli barang mewah ke. Pergi nak jalan-jalan macam mana pun kita kena tengok bajet kita. Kalau dulu kita boleh beli apa kemampuan yang kita nak dan kehendak yang kita nak, tapi kini kita kena perlu fikir lebih masa hadapan lah, sementara menunggu kerajaan membolehkan inflasi yang terkesan kepada seluruh rakyat Malaysia. Menghayati roh keluarga Malaysia teguh bersama harus diiringi dengan penghijrahan sikap yang lebih positif dan proaktif, bukan sekadar menjadi slogan yang meniti di bibir. Bahkan, ianya perlu seiring dengan tindakan dan rasa kebertanggungjawaban. Azizi Harun, RTM.
Dan berita perdana malam ini kita teruskan dengan perkembangan sukan. Nazri Fahmi sudah bersedia. Silakan. Sasaran 6 pingat emas di Birmingham semakin hampir. Azim capai sasaran ke final di Colombia. Terima kasih Syahril dan Fiona. Assalamualaikum, salam sukan untuk semua. Sukan hari ini kita mulakan dengan berita gembira dari Temasya Sukan Commonwealth 2022. Lagu Negaraku sekali lagi berkumandang di bumi Birmingham selepas skuad badminton berpasukan campuran negara meraih emas ketiga buat Malaysia. Lebih manis, skuad negara berjaya menebus kekalahan pada hasil final pada edisi 2018 di Gold Coast, Australia. Oh, my goodness, he was going to leave that. Perlawanan menarik pada debat itu menyaksikan Malaysia turun selaku pilihan utama kejohanan menentang juara bertahan India di National Exhibition Centre NEC. Malaysia mendapat mata pertama menerusi bergu utama Aaron Chia dan So Wo Yi yang menewaskan Sairaj Ranki Reddy, Chirag Chandrasekhar Shetty 21-18, 21-15. India bagaimanapun menyamakan kedudukan menerusi perseorangan wanita Pusara Sindhu yang menundukkan Go Jin Hui 22-20 dan 21-17. Dalam perlawanan ketiga, pemain perseorangan lelaki Eun Jin Yong kembali meletakkan Malaysia di depan menerusi kemenangan ke atas Kidambi Srikat 21-19, 6-21 dan 21-16. Harapan yang diletakkan ke atas bergu utama wanita Pilitan dan Emtina pula tidak disisihkan mereka dengan menundukkan Jolly Trisa Ponapa Machinman anda 21-18, 21-17. Seterusnya memastikan kemenangan mutlak Malaysia dan juga emas pertama dari kem badminton di Sukan Commonwealth 2022. Susulan kejayaan itu, Ketua Kontinjen Negara Dato' Syahrul Zaman Yahya menyatakan kesyukuran apabila sasaran pingat emas bagi acara berkenaan berjaya dicapai. Pada itu juga beliau memaklumkan ketika ini keadaan atlet negara dalam keadaan yang baik dan masih mengekalkan semangat juang yang tinggi untuk negara. Dalam pada itu, Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM Tan Sri Muhammad Nor Zakaria mahu semua pemain kekal fokus memandangkan perjuangan mereka masih lagi belum berakhir. We can celebrate today, but tomorrow is a new beginning. Kerana kita ada unfinished business. Kerana kita ada lagi lima event. Dan mereka say with humility, humbleness, masuk, fokus, kita insya Allah kita akan dapat mencapai kejayaan lebih daripada kejayaan yang kita terima pada hari ini. Kejayaan itu turut mendapat perhatian Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Menerusi hantaran di Facebook, beliau mengucapkan syabas dan tahniah kepada pasukan badminton campuran negara yang meraih emas ketiga buat Malaysia. Perdana Menteri turut berharap kejayaan tersebut akan menjadi inspirasi kepada kontinjen Malaysia untuk terus memburu kegemilangan di temasya sukan tersebut dan meletakkan negara di landasan tepat untuk memburu sasaran 6 pingat emas. Setakat ini, Malaysia sudah mengutip 3 pingat emas dengan 2 daripadanya menerusi sukan angkat berat. Dalam pada itu, judo menyumbang satu pingat gangsa yang dimenangi atlet muda Amin Daniel Abdul Majid.
Dalam penampilan sulung di temasya ini, atlet berusia 18 tahun itu tidak perlu bermandi peluh untuk meraih gangsa dalam kategori 73 kg lelaki selepas lawannya, Datu Matsukatov dari Cyprus, dibatalkan penyertaan kerana melanggar peraturan pertandingan. Terdahulu, Amir Daniel tewas di peringkat suku akhir kepada wakil Australia Jake Benstead menerusi satu penalti. Namun dia bangkit menumpaskan Narkiso Matov dari Mozambik pada saingan repechage untuk ke peringkat penentuan pihak gangsa menentang Matsukatov. Berikut adalah carta kutipan pingat 10 negara teratas di Sukan Commonwealth 2022 setakat pukul 8 malam. Kita balik pula ke perkembangan kejohanan olahraga dunia bawah 20 tahun B20. Meskipun gagal menaiki podium, atlet pencet muda negara Muhammad Aziz Muhammad Fahmi tetap membanggakan negara apabila menamakan aksi final acara 100 meter lelaki di tempat kelima dalam saingan awal pagi tadi. Muhammad Azim yang memecahkan rekod kebangsaan dengan catatan masa 10.09 saat dalam pusingan awal semalam tidak berjaya mengulangi larian terbaiknya apabila sekadar merekod 10.14 saat dalam saingan yang berlangsung di Stadium Olimpik Pascual Guerrero itu. First thing first, saya rasa sangat bersyukur dengan apabila saya dapat memecahkan rekod kebangsaan dengan catatan 10.09, dan juga pada hari kedua dia dalam semi-final dan juga final, saya juga rasa yang catatan yang saya lakukan adalah sangat baik. Tapi ini tidak bermakna yang saya perlu berpuas hati sekarang. InsyaAllah saya akan cuba yang lebih baik di masa akan datang. Saya harap rakyat Malaysia boleh terus mendoakan saya agar impian saya dan impian kita semua untuk melihat pelari pertama Malaysia yang dapat hit under 10 second dapat dicapai, insyaAllah. Muhammad Azim masih berpeluang menebus kekecewaannya untuk mencipta kejutan dan sejarah tersendiri apabila turun beraksi dalam acara 200 meter yang dijadual awal pagi esok. Sementara itu, jurulatih pecut Muhammad Amir Izwan Tan Abdullah berpuas hati dengan persembahan Muhammad Azim dan berharap anak didiknya itu mampu memecahkan rekod kebangsaan bagi acara 200 meter nanti. Dan secara keseluruhannya, saya amat berpuas hati dengan pencapaian Azim. Saya mengharapkan bahawa beliau akan terus mengekalkan momentum, terus bersaing dengan atlet terbaik dunia. Dan secara jujurnya, mengharapkan beliau dapat melayakkan diri ke peringkat akhir. Dan ada bonus tambahan, mengharapkan bonus tambahan, memecahkan rekod kebangsaan bagi acara 200 meter. Kejayaan Muhammad Azim itu juga mendapat pujian Menteri Belia dan Sukan Datuk Mak Faizal Mazmo. Beliau turut menyatakan bakat dan kebolehan pelari muda itu perlu terus digilap agar lebih banyak kejayaan dapat dicipta. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan ketika ini Kementerian Belia dan Sukan sedang mempertimbangkan untuk menaik taraf trek balapan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Gunung Rapat Ipoh. Ia bagi melahirkan lebih ramai atlet berbakat dan berpotensi besar dalam sukan olahraga. Inisiatif berkenaan berikutan SMK Gunung Rapat merupakan sekolah kluster sukan yang telah melahirkan banyak atlet termasuk Muhammad Azim. Edisi Sukan 3 Ogos 2022 berakhir di sini. Untuk itu, kembali semula bersama Syaril dan Fiona.
Bersua kembali. Perasaan marah jika tidak dibendung boleh mencetuskan pelbagai tindakan. Dan dalam segmen hashtag malam ini, seorang pekerja melakukan sesuatu di luar batasan. Ya. Saksikan. Ini dia, satu video menunjukkan jengkaut sedang memusnahkan sebuah rumah berhampiran Tasik Tula. Kejadian tersebut dirakam oleh salah seorang penduduk berhampiran yang mendakwa ia dilakukan oleh seorang pekerja yang dipecat bertindak memusnahkan rumah majikannya. Video berkenaan mendapat pelbagai reaksi dalam kalangan warga maya yang mempersoalkan tindakannya. Ini pula video seekor burung merpati yang melakukan lompatan balik kuang sebanyak 3 kali berturut-turut mendapat perhatian. Tindakan burung merpati itu berjaya menarik tontonan sebanyak 5.5 juta di alam maya. Dan ramai yang berpendapat ini bukan kali pertama merpati berkenaan berbuat aksi sedemikian. Dan ini pula seorang lelaki di Itali mencipta rekod sebagai pelajar paling tua menamatkan pengajian sarjana dalam bidang sejarah. Giuseppe Paterno, 98 tahun, sekali lagi mencipta rekod setelah berjaya mendapatkan ijazah dalam subjek sama 2 tahun yang lalu. Menurut Paterno, dia kini memfokuskan penulisan novel menggunakan mesin taip. Baik, berita perdana 3 Ogos 2022 berakhir di sini. Selamat malam dan salam keluarga Malaysia.